Ini semua anak di Kuan Yu. Begitulah dolokan sinis Pak Ngah. Ketika kami menjarai beliau di Kota Tinggi, jika temannya bertanya siapa kami. Waktu itu Singapura belum lama berpisah dari Malaysia. Dan beliau mungkin tidak yakin bahawa kami akan dapat lindungan yang baik dalam negara yang majoritinya orang Cina. Sebelum beliau meninggal, saya sempat berjumpa dengannya Beliau masih mempersendakan kami sebagai anak Lee Kuan Yew kepada teman-temannya. Namun begitu, sekarang beliau menambah lagi. Bangga dan kanggum kerana kami telah berjaya menjadi karyawan dan mampu bersaing di Kota Singa sejajar dengan bangsa lain. Begitulah juga pandangan masyarakat dunia dengan pencapaian kita di Singapura. Daripada sikap ragu dan bimbang, bahkan, ada yang memandang rendah ketika, ketika kita berpisah dengan Malaysia telah berubah menjadi kagum dan hormat. Di mana-mana negara kita melayangkan pasport kita akan terasa kita dihormati kerana kita warga Singapura. Nimat hidup kita sekarang ini mungkin tidak dapat kita kecap tanpa visi, tanpa semangat dan tanpa tekad mendiang jeli beliau telah membina sebuah negara yang maju yang mahu memberikan dan mahu memberikan kesejahteraan kepada rakyat Singapura walaupun negara kita tidak mempunyai sumber alam dan ketika itu ramai warga Singapura menganggur tambahan pula pertelingkahan antara kaum ketika itu mudah sekali tercetus keadaan negara amat tegang tanpa ragu-ragu saya mengatakan Mendianglah yang memulakan pentadbiran negara yang lutsinar, membasmi rasuah dan jenayah. Singapura dapat dipercayai oleh pelabur antarabangsa untuk datang ke sini berurusan dan berniaga. Namun bagi saya pula, dasar mendiang yang menyerlah ialah visi kompak sosial atau social compact. Setelah gagal memperjuangkan Malaysian Malaysia, mendiang bertekad menjadikan Singapura negara untuk semua warga tanpa mengira bangsa, bahasa atau agama. Semua ada ruang memekarkan bahasa, budaya dan agama masing-masing. Tetapi pada masa yang sama, mereka dipujuk menerima dasar pemerintah meluaskan ruang bersama. Supaya mereka dapat bercampur gaul di perumahan, di sekolah dan di tempat kerja. Kawasan ghetto pun lenyap. Pelan-lahan masyarakat pelbagai bangsa hidup bersama dengan aman, dan menjadi DNA rakyat Singapura. Begitu ujar Profesor S. Jayakumar. Di pula bersyukur Singapura makmur kerana pemimpinnya matang dan faham bahawa keharmonian dicapai bukan kerana semua kaum dapat apa yang dituntut. Tapi keharmonian itu adalah wujud kerana semua sanggup mengadakan pengorbanan dan kadangkala perit demi kemakmuran bersama. Hasilnya, tempat-tempat beribadat seperti masjid, gereja, kuil dan bihara wujud bersama. Rakyat merayakan hari-hari kebesaran mereka dengan mengadakan rumah terbuka untuk kawan-kawan. Kawan-kawan kawan menjadi akrab kerana minat yang dikongsi, bukan kerana bahasa yang ditutur. Mendianglah yang menyokong mewujudkan dana pembangunan masjid hingga berdiri banyaknya masjid-masjid gagah dan indah. Tetapi, wang terkumpul banyak manapun tidak berguna jika rangka keharmonian ini tidak utuh dan tidak dipertahankan semua. Kerana masjid yang mahu dibina akan diprotes dan yang sudah terbina bakal dibakar. Buktinya di mana-mana. Karumunian masyarakat berbilang bangsa adalah peninggalan beliau yang paling berharga, yang melandaskan kemajuan semua kita sambil melindungi masyarakat minoriti. Jika keharmonian membolehkan masyarakat Melayu Islam mengamalkan agama mereka dengan aman, mendiang meletakkan sistem meritokrasi menjadi timbang ukur hal pendidikan atau penjawatan untuk semua. Masyarakat Melayu di Singapura berhak bangga kerana berjaya menunjukkan kepada dunia bahawa kecermalangan mereka dalam bidang pendidikan dan kerjaya bukan berlaku kerana ada layanan istimewa untuk kaum minoriti. Kami mampu mencapai kejayaan bersaing dalam sistem pendidikan kelas dunia. Bantuan dana besar-besaran diberikan untuk orang Melayu supaya berjaya dalam pendidikan. Kami berjaya dalam kerjaya berdasarkan prestasi. Maruah diri bangsa Melayu terjaga dan pencapaian dihormati kaum lain. Semasa saya mengikut beliau ke Malaysia, beliau menegur seorang pemimpin yang menerbitkan berita bohong tentang keadaan orang Melayu Singapura. Beliau mencabar supaya akhbar berita harian disebarkan di sana dan biar orang baca tentang sejahteranya orang Islam Singapura beragama dan bagaimana ramai anak-anak mereka menjadi jurutera, jadi saintis dan jadi doktor. Saya begitu bangga duduk bersamanya ketika itu. Jelas beliau bangga dengan pencapaian kita. Maka tidak hairanlah masyarakat asing dan pemimpin dunia yang saya temui seperti Mr Tony Blair dan mufti besar Mesir Sheikh Saqi Alam rasa kagum terhadap keharmonian antara kaum yang amat ketara di Singapura malah mereka teruja dengan sikap confident kaum Melayu Islam yang bukan hanya rajin beribadah di masjid yang mereka bina sendiri tetapi mudah berintegrasi sebagai warga Singapura yang mampu hidup jaya dalam sistem meritokrasi tanpa pilih kasih. Inilah identiti Melayu Islam Singapura yang unik yang bina, dibina oleh mendiang. Saya amat bersedih kerana Singapura kehilangan pemimpin beliau beliau telah mengukir nama pulau negara kita di bibir dunia kami anak di Kwanju kehangan bapa yang membangkit maju semua bangsa tanpa mendiang mungkin tidak terfikir tentang mendaki atau MBF Semoga generasi-generasi mendatang menghargai sumbangan mendiang dan membina atas warisan ditinggalkan. Awas cuitan dan hasutan hingga kita berpecah belah. Apalagi retak itu permainan politik bahasa, bangsa dan agama. Ucapan langsung kawa kami dan rakyat kepada kurang mendiang. Terima kasih Encik Lee kerana meninggalkan kami keharmonian negara dan jati diri.